culo de don pas toi. Oke, terus jalan. Lakukan lalu lalang, arah normal. Lalu ruas, ya. Nol koma satu. Nol koma dua. Nol koma tiga. Nol koma empat. Nol koma lima. Nol koma enam. Nol koma tujuh. Nol koma delapan. Nol koma sembilan. Satu kilo. Satu koma satu. Satu koma dua. Satu koma tiga. Satu koma empat. Satu koma lima. Satu koma enam. Satu koma tujuh. Satu koma delapan. Sembilan koma sembilan. Sepuluh kilo. Sepuluh koma satu. Sepuluh koma dua. Sepuluh koma tiga. Sepuluh koma empat. Sepuluh koma lima. Sepuluh koma enam. Sepuluh koma tujuh. Sepuluh koma delapan. Sepuluh koma sembilan. Ah, tiga. Sebelas kilo. Sebelas koma satu.
11,2. Sebelas koma tiga. Sebelas koma empat. Sebelas koma lima. Sembilan belas koma empat. Sembilan belas koma lima. Sembilan belas koma enam. Dua puluh kilo. Sepuluh koma tiga. Sepuluh koma empat. Sepuluh koma lima. Sepuluh koma enam. Sepuluh koma tujuh. Sepuluh koma lapan. Sepuluh jabatan. Patok. Lima. Sebelah sebelah kiri. Rep pekerjaan. Dua lapan koma lapan. Dua lapan koma sembilan. B 26 gelombang kecil. 29.0. 29.0. 29.1. 29, rusak. B 27 kecil. 29.2. 29.2. 29.3. Buang. B 28. Ya, 29.4. Besar. 29.4.
9,5. Beda 9 lubang, saya ada 9,6. 29,6. Lanjut. Rusak. Sampai 29,7. 29,7. Sembilan koma delapan. Kita sebut 9,7. 9,9. 30 kilo. B 30. 30,1. Tujuh kilo. 37,1. B 51. 37,2. 37,3. 37,4. 37,5. 37,6. 37,7. 37,8. Halo. 37,9. Jelek sinyal di sini, Pak. Di hutan saya, Pak. 38 kilo. Jalan bagus. 38,1. Patok 14. 38,2. 38,3. 38,4. 38,5. 38,6. 38,7. 48 kilo. 8,1. 8,2.
8,3. Delapan koma empat. Delapan koma lima. Delapan koma enam. Delapan koma tujuh. B56 segregasi. B57 lubang. 48,9. Okey, siap-siap akhir ruas. Ya. Bueno, no, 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 no.